Wah, lawan Toki yang pak. Oh, besar ni, ha. Aduh. Betul lah. Naik, naik kan? Wah, naik, naik, naik. Oh, Asya. Asya lah. Lawan Toki nampak. Ada stabilizer. Mana sama Harry. Besar lah sama, ha. Ha. Satu panjang, satu pendek. Dialog. Dia panjang. Ini pendek je. Oh, Allah. Masya Allah. Ha. Oh. Si. Kan? Aduh, dahsyat betul lah. Dahsyat betul. Satu panjang, satu pendek. Ha, satu panjang, satu pendek ya. Ha. Pak, ambil lah gambar darah. Sini dia banyak, ambil pendek. Sini gemuk. Pacar orang ni katik. Masa je mana dia terlebih. Tengok, zoom punya. Macam film star gitu. Aduh. Jangan ambil saya lah. Saya tak pandai ambil lagi. Jangan lawan. Muslims in general say Allah is the heart of Islam and the mosque is the face of Islam. Seribu. Complete semua. Islam bad dengan Peter Rostam in the 12th century. Ada, ada, ada. Tak bawa. Islam has taken another form. Panaslah. Saya tak tengok di sini. Betul ke? Aduh. Dia begini. Apa kamera pun tak sambung. Waduh, dia begini. Betul ke? Betul. Adik pun kalah. Adik pun tiada anak pun kalah. Aku tahu budak tu ada. Budak? Oi. Ha, bang hidup anak kau. Dia tak tahu cakap Melayu tu. Cakap Melayu dia tahu. Faizal, dah pandai pengawan belum? Dah pandai pengawan belum? Mengawan? Dia tak tahu lah apa benda. Apa binatang mengawan? Faham mengawan apa? Ini macam handsome tak ada perempuan yang resist. Aduh. Pada rasa main bapa dia punya apa ni? Mac. Kenapa beza mac ni? Mac tu lagi power tu nama. Polisi lah. Lagi terang nampak semua dia lah. Balik lagi. Kau yang internet. Tahun lagi. 16 kan? 16 kami sistem kan? Tak apa. That's my car. Dekat sini 16 kan? 16.